Alright guys, kita berada di Lot E. Lot E, apa nama ni? Sungai Ramal Kajang Auto World. Kita nak survey kereta-kereta kat sini. Kau tengok kereta-kereta kat sini. Ui, tak boleh tahan. Mercedes A-Class, Jazz, Honda City, BMW, Honda Accord, Toyota Camry, HR-V, BMW sampai ke sana. So, jangan lupa tekan loceng sebab bukan satu video. Kita akan buat beberapa video di sini. So, jom. Kereta pertama guys, Mercedes, tengok. Ui, cantik ni dengan dia punya kemasan gloss black cantik. Tengok lampu dia. Kereta ni memang ramai-ramai peminat. Inilah versi sport. Dan harga RM129,800 model A250. Ini ialah spek AMG tahun 2014. So cantik, keadaan cat masih cantik, wing mirror berwarna gloss black. Dekat tepi tengok dia punya spoiler, dia punya spoiler dia. Oh, memang garang. Datang dengan tayar Continental, rim ori, dan kita tengok dia punya wing. Oh, wing besar. Ring besar ke bawah, tengok. Oh, very nice. Ini ialah bunyi dia. Dekat bawah tengok diffuser dia lain sedikit daripada yang biasa. Dia dapat kemasan gloss black kat tepi. Kau dapat logo AMG. AMG. Kita buka pintu. Kereta sudah dihidupkan. Kat tepi ni ialah soft view. Setting chrome door handles, butang-butang. Yang ni semua ada dalam Tesla tau, Tesla. Ini ialah kulit, kemasan stitching warna merah. Kat sini ialah setting chrome. Dan di bawah, soft PU. Lembut, sangat lembut. Mercedes Benz, scarf plate. Kita dapat pedal sport. Dan dapat semi leather seat. Kat tepi ada stitching warna merah. Ini ialah seperti Alcantara ataupun Suede. 250 A250 datang dengan seat bucket. Tengok bucket seat. Datang dengan seat back warna merah. Oi. Dan orang ni sudah masukkan pedal shifter berwarna merah. Hoyo. Memang garang ni. Semua ni warna merah ni ori . Ini ialah ori kecuali dia punya pedal shifter. Dia sudah tambahkan extension pedal shifter. Dan ini rupa meter dia. Aku tutup pintu, buka balik supaya aku boleh nampak dia punya mileage. Oh, tak boleh sebab dia punya message mengganggu. Message saya cuba ketepikan. Okey. Mileage 71,500. Datang dengan carbon fiber print dashboard. Screen yang kecil datang dengan carbon fiber pack kat dalam. Nampak cantik. Boleh tahan. So cantik, kereta ni cantik. Kereta dah tak ada minyak, aku tak mau dia apalah. Ini rupa kunci dia. Rupa kunci dia. Dan di belakang sama seperti di depan, soft PU. Ini ialah Alcantara ataupun Suede. Ini leather, stitching warna merah, setting chrome. Dan seat dia kat belakang macam ni. Cantik. Oh, seat belt kat belakang pun warna merah apa? Sedap ni. Kau tengok. Dia tak ada aircon vent kat belakang. Corong aircon kat belakang tak ada. So, kita intip sikit. Kereta rapat. Saya kena berhati-hati. Tengok, ini dia punya dashboard. Wow, cantik. Dia punya roof liner berwarna gelap. So,
250 A250 dengan wing dan bumbung dia berwarna hitam. Adakah dia carbon fiber? Tidak. Hanya warna hitam saja. So lagi sebiji. Yang ini datang dengan diamond grill. Okey, datang dengan diamond grill. Sama eh. Bila kau nampak lampu dia mata merah dan dia punya highlight depan bumper tu warna merah. Dia ialah A250. Datang dengan rim AMG. Cantik kan? Ha. So kita tengok apakah spek kereta ni. Sama. A250 2.0 AMG tahun 2014. 129,800. Kat tepi ni dia pun ada logo Sport. Nampak? Logo Sport. Kekurangan dia daripada yang unit yang tadi tu, dia punya wing mirror berwarna body colour, bukan warna hitam. Bumbung dia body colour, bukan warna hitam. Kat belakang tak ada wing yang begitu besar gila macam yang kat depan tu. And then dia punya belakang tak ada diffuser yang gila-gila. Ini ialah kereta yang smart. Dia bukan kereta seperti kat depan tu yang garang. So pilihan anda lah. Terpulang pada anda sama ada anda nak low profile ataupun anda nak high profile seperti kereta AMG yang unit yang pertama. Okay, kita tengok dalaman. Dalaman dia sama eh, sama. Soft view, satin chrome door handles, garnish, memory seat, boleh adjust, lock and lock. Dan ini dia punya modul untuk power window. Sini leather, kemasan merah, satin chrome, soft view, scuff plate. Sama lah. Sebab dia ialah A250 yang sama. Kecuali penampilannya di luar kurang agresif berbanding unit yang kat depan tu. So seat dia semua sama, semi leather, seat belt warna merah, bucket seat dan meter dia pun sama. Kecuali saya tak ada kunci, saya tak nampak mileage kereta yang ini. Korang boleh call dan tanya, eh bang apa mileage kereta yang kedua tu? Boleh call lah. Itu sebab nombor. Ada nombor-nombor kat bawah eh. Sama. Di belakang pun sama. Dan kalau kita tengok di dalam, sama je. Dia punya kemasan semua sama. Sebab dia spek yang sama. So, suka hati anda. Anda nak pilih AMG spek yang ini macam sopan seperti saya. Saya akan pilih spek yang ini. Ataupun anda boleh pilih spek A-Class agresif. Ini ialah spek agresif. So kau tengok dia punya wing, dia punya diffuser di bawah, bawah di tepi exhaust, bawah bumper. Dan dia punya skirting lain sedikit berbanding yang ini. Semuanya sopan santun macam saya kan.